ចាអរគុណនៅក្នុងវគ្គនេះគឺជាវគ្គដែលបើកប្រាក់លៀនពីកម្មវិធី85,000 រៀល 85,000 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 រៀល
Som Jun Po senang lo. Som Jun Po ở ban Lê Thông. Jun Po, cả. Sumpah, mui, pi, bay, leg drop. Ba, leg drop kau je leg puas je ke? Jangan bersen je. Darah kau je, ba leg drop tu kene, tak ba bancai je pi. Ba, ma pay pi mungkin perempuan. Dah dah ba, kau leg drop. Ba leg, ba leg. Ha, sepram meril. Kun. Dan som, cerita bau cium tawa dan mika curung pi macam autom dan mido cie. Serabie kemeja, serabie cheat, mod tenak pip cheat, berai pengho, terbaik cipet luk nekkan termin ne. Jat, terpaya cher frasi, cemerlang ceng pi paya cher serang beroy peroy. Pesjap pergemlang baka, setani tutu bayon, kemeja cheat cheat, neng setani tutu BTV new, pencet ne ne autom mui ne. Ba, jerum re bop na kan lui deh. Eh? Som cuy. Mùi nè đáng Cambodia, Trabia, Campuchia bỏ Trabia, Campuchia. Ở con trang chẳng mình bắt con trang tế cứ dưng xong bao tầng ôm áo chưa thể lịch đọc đó bởi lịch đọc chánh. Ồ lịch đọc chánh hỏi. Chẳng cái nông này cứ miên lên Pram. Lịch Pram bà đưa chơi xong chơi rộm ôm áo sato. Aku cakap sumber, cakap ceng terakhir juga tu tuan terperak cumbuan hand sepram menril. Aku ni mal, mana cumbir beli mimpi apa yang berasa sumber? Cucung kerawi, aku nak kampi cha-cha-cha di ban. Ceng nyom maling nyom kampi ni. Cakap apa nak dah? Cakap aku cakap. Aku minai cila. Aku ni aku dah terakhir juga di ban cium dengan kampi bayang pernah. Aku nak cumbir beli. ป่าสมรำเนี่ยเรามันมาจูบไว้ตอนนี้สมจีเอชไงไปกรุงยินตระชลายถ้าเต้จำพุกกรุงยินครบชิบะจราจรคือกรุงอายุชีวิตกรุงในนั่งชีวิตในดัตเต้ทั้งนี้ทั้งนี้สายกุมารมีนครูถนัดจราจรอคนในแห่งลุสเมียเป๊ะเอซีอ้อนหนึ่งอคนดาราเบสเซนเตอร์Wish you Merry Christmas and Happy New Year's people of Malaysia ชมมาดอกนึงเป็นชับชับสมจีโฟสนายล้อมาคนนี้ชุบเนี่ยสับนากันเลย Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.